Assalamualaikum semua. Nama aku Syaful Baker. Jadi kepada korang yang belum lagi subscribe aku punya channel, sila subscribe sekarang, tekan butang loceng tu sekali. So hari ni macam mana yang korang baca tajuk, hari ni aku akan review lens terbaru daripada Sony iaitu lens 12 ke 24mm f2.8 G Master. Ini ialah lens yang ke-57 Sony E-mount lenses dan basically ini ialah lens zoom paling wide dengan f2.8. Macam mana? Lebih kurang macam itulah. So tunggu apa lagi? Jom kita layan. Okey, apa maksud lens 12-24mm ni? Apa kelebihan dia? Basically, kalau kita bercakap mengenai zoom lens yang ultra wide, dia tak sama macam prime lens ataupun zoom lens yang telezoom. Contohnya macam lens yang ni, 12mm dan juga 14mm memberikan impak yang sangat-sangat berbeza walaupun hanya perbezaan 2mm. Tapi kalau kita compare dengan tele lens, 2mm tak bermaksud apa-apa langsung, tak ada beza langsung. So sebab tu 12-24mm ni untuk ultra wide memang lain macam sikit. Tambah-tambah lagi dia ialah lens 2.8. Oh, itu yang membuatkan lens ni sangat-sangat best. Apa kegunaan lens 12-24 ni untuk shoot apa? So basically orang yang main landscape memang lens ni antara dream lens untuk diorang. Sebab kalau landscape lagi wide lagi bagus kan. So tambah-tambah lagi dia 2.8. So untuk orang yang suka shoot Milky Way, yang shoot waktu malam, so lens ni memang dream lens lah. Selain pada tu untuk orang yang shoot timelapse, lens ni memang heaven sebab dia wide. So basically kalau timelapse tu lagi wide lagi bagus lah kan. Ya ke? Tak juga semua, tapi bila kita dapat lens yang wide ni, kita boleh pergi dekat dengan subjek, kita boleh buat subjek tu gah di tengah-tengah. Contohnya macam gambar majik besi yang aku shoot ni kan, yang timelapse yang aku buat ni. So basically memang best, memang cantik, terbaik lah. Okay, selain daripada tu, orang yang shoot architectural ataupun suka shoot indoor, lens ni memang best. Aku sebenarnya teringin nak shoot dekat Masjid Sendayan, tapi disebabkan beberapa faktor aku tak dapat pergi lagi. Yang satu, aku tak sure sama ada Masjid Sendayan ni open ke tak open untuk aku pergi. So nanti kalau aku dah dapat, aku akan share dekat aku punya Facebook page. So korang boleh tengok sendirilah dekat aku punya Facebook page tu macam mana hasil gambar 12-24 shoot Masjid Sendayan. Sebelum ni aku dah shoot 16-35. Tak sabar sebenarnya aku nak shoot Masjid Senayan guna lens ni. So biasanya kalau lens GM ni mesti dia ada banyak teknologi dalam ni kan. So aku pun tak ingat teknologi dia, banyak gila teknologi. So aku bacakan yang first, dia ada 3 extreme aspherical lens. XA lens ni basically Sony punya lens yang sangat-sangat unik, sangat-sangat best. Betul-betul dia pakai depan aku kan. Extreme aspherical lens ni antara lens yang sangat-sangat canggih daripada Sony, di mana dia dapat balance di antara detail, sharpness dan juga bokeh pada masa yang sama. Selain daripada tu, dia ada 2 super ED glass, 3 ED glass. Lepas tu dia menggunakan internal focus. Okay, so inilah lens dia. Sekarang ni aku dah attach dengan Sony A7R Mark IV. Okay, korang boleh nampak lah. Nampak ada G Master. Lepas tu dari segi design lens ni, dia ada focus hold button dekat sini. So korang nampak ada focus button. Lepas tu ada autofocus, monofocus. Lepas tu ini dia punya focus ring dan juga ini dia punya zoom ring. Dia punya hook ni dia dah sekali dah, kita tak boleh. Dan inilah dia punya lens cap. So lens cap dia macam ni lah. Okay. So memang kebiasaan lens jenis macam ni kita tak boleh pakai filter lah dekat depan ni. Tapi dia ada filter thread ni kan. Aku dapat rasa macam boleh pakai kalau kita boleh jumpa filter dia. Aku pun tak sure lah. Tapi biasanya lens macam ni memang takkan ada filter thread dekat depan. Alright. Kalau ada pun mungkin yang custom made, yang special made buat untuk lens ni kan. Lens ni dibuat daripada magnesium alloy dan juga lens ni nampak tough. Memang lens ni juga dust and moisture resistant. Alright, so korang jangan risau. So bila ni 12mm, alright, dia 12mm. Oh lama. Ini 24mm.
Lens dia besar gila. Alright, XA glass tu ialah di depan ni. Ini yang depan ni sekali ialah dia punya XA glass. So basically lens ni dia mempunyai XA glass yang paling besar sekali di kalangan semua GM lens. Even 600mm tidak mempunyai XA glass sebesar yang ni. Di depan ni dia ada fluorine coating, depan fluorine coating, dan di bahagian dalam, sebelah dalam tu, alright, dia bukan pakai fluorine coating tapi dia ada nano ER coating. Dia dah letak kat belah dalam. Bukan di bahagian luar tapi bahagian dalam. Okey, selain daripada tu dia ada ED glass, super ED glass, apa semua jadah itulah yang boleh membantu dari segi image quality. Lens ni nampak besar tapi basically kalau ikutkan dengan comparison dengan lens lain, so basically lens ni jauh, bukan jauh lah, ada kecil sedikit berbanding dengan brand-brand lain. G Master logo mahal weh. Harga aku tak tahu lagi berapa. Okey, dari segi focusing, lens ni agak unik sikit di mana dia menggunakan empat apa panggil XD linear. Memang laju focusing dia memang terbaik. Tapi memandangkan kebanyakannya bila kita shoot landscape, kita jarang nak menggunakan autofocus. Even aku sendiri pun aku jarang guna autofocus shoot landscape. Tetapi lens ni juga boleh digunakan untuk shoot sport. So orang yang shoot sport, yang mungkin shoot mungkin untuk press ke apa ke yang menggunakan autofocus, jadi korang jangan risaulah, lens ni memang laju focusing dia memang terbaik. So setiap point yang aku pilih kat sini memang semua dia kena. Semua tadi shoot langsung lah, gelap sikit ke terang sikit ke, semua dia belasah. Korang boleh tengok lah, mana-mana aku pilih semua dia fokus memang sangat-sangat laju, memang sangat-sangat best dari segi focusing lens ni. Power. Okay guys, so itulah design untuk lens 12-24 G Master ni. So korang boleh tahu design dia memang agak robust, ada dust and moisture resistant. Dari segi design aku tak risau sangat lah. Memang GM punya lens design biasanya memang superb lah semua. Okay, so sekarang aku nak share pula dari segi image quality hasil gambar daripada lens ni. Jom kita tengok, aku share kat korang secara detail one by one, satu persatu, macam mana bagus ke tak bagus image quality lens ni. Jom kita tengok. Okay, jom kita review image quality daripada lens 12-24 G Master ni. First, aku akan pergi dekat bahagian sharpness. Kita akan review dari segi sharpness, fringe, flare dan juga ghosting. Okay, so inilah gambar asal di mana untuk gambar ni aku mencari flare ataupun ghosting. So ini gambar yang aku dah edit menggunakan Capture One Pro. So basically kalau tengok dekat sini kan, korang nampak sini ada flare sikit lah. Tapi kalau tengok daripada gambar besar, memang korang takkan nampak flare langsung untuk gambar ni. Okay, bila dah edit barulah nampak kesan flare. Dan untuk gambar ni pula, kalau tengok di segi aku mencari purple fringe, so kita sini ada cahaya matahari, dan juga dekat sini korang dapat tengok gambar ni memang sangat-sangat clean pada pada dahan-dahan pokok kelapa ni, tak nampak langsung sebarang purple fringe. Pada subjek ni pun, pada pokok ni pun korang takkan nampak purple fringe langsung yang terhasil. Memang power lah. So basically kalau kau nak confirm, gambar ni aku tidak apply defringe langsung, masih kosong lagi. Sharpness dan juga defringe untuk gambar kasut Salomon ni, korang dapat tengok so pada bahagian ni korang nampak dia punya detail dia. Memang gila lah detail dia. So menggunakan A7R Mark IV dan shoot 24mm, dan korang dapat tengok lah detail dia memang kau gila detail dia. Setiap betul boleh nampak kat sini. Even dekat sini kau boleh nampak detail kan. Dekat sini boleh nampak jahitan dia pun semua, satu persatu jahitan. Detail dia memang lain macam. Tengok lah. Memang power lah detail dia. Sangat-sangat detail, dan tiada sebarang purple fringe terlihat. Dan untuk gambar ni juga aku nak tengok dari segi sharpness, dan di sini di mana gambar ni aku ambil dekat port distance, dan korang dapat tengok ada matahari sunset masa tu. Dan dari segi detail, dan korang dapat tengok lah betapa hebatnya detail daripada lens ni, lens 12-24 G Master ni, dan masih juga clean. Kalau kat sini boleh nampak detail-detail dia apa semua. Memang best lah, memang sangat-sangat sharp. Kalau kawasan tengah usah cerita lah, memang sharp, se-sharp yang semungkinnya. Di kawasan tepi masih juga sharp, korang boleh nampak banyak detail dekat sini.
Okey, seterusnya jom kita tengok pula di segi focal length comparison. Apa yang dimasukkan dengan 12-24mm ni, perbezaan focal length ni secara detail. So yang ini, gambar ni aku ambil menggunakan 12mm. Right, dan korang nampak tengok 12mm dia punya angle dia boleh cover sampai sini sampai ke sini. So bila aku pergi kepada 14mm, so korang dapat tengoklah banyak benda yang dah hilang, kan? So walaupun perbezaan hanya 2mm, memang jauh berbeza dari segi viewing angle. So yang ini pula 16mm, kalau compare dengan 16mm dan juga 12mm, korang dapat tengok basically banyak benda yang dah di crop bila shoot dekat 16mm. So basically contohnya macam kita shoot pakai 16mm lah, ataupun 16 16 to 35 G master. So basically banyak benda yang dah tertutup. Okey, jap biar aku set yang ni sebagai comparison part. Alright, so yang ini pula ialah 18mm. So 18mm dah mungkin banyak lah. So yang 18mm, yang ini pula 21mm, dan yang ini kalau kita shoot 24mm. So basically banyak benda dah hilang. Bangunan ni langsung tak nampak langsung dah. Alright, bangunan langsung tak nampak. Bangunan ni nampak sipi-sipi je. So walaupun perbezaannya antara 12 dengan 24 lebih kurang dalam 12mm, tetapi dia punya dia punya angle of view jauh sangat berbeza. Okey, itu di segi focal length comparison. Di segi aperture comparison pula, right? So okey, memandangkan lens ni tidak berapa user friendly untuk letak filter, so kadang-kadang tu kita terpaksa letak aperture yang sangat-sangat tinggi untuk membuat kita panggil untuk merendahkan shutter speed. So sekarang ni aku di mana gambar ni, kalau korang tengok gambar ni, aku shoot daripada f11 sampailah aku shoot kepada aperture yang paling maksimum, iaitu f22. So yang ini biar aku set dulu sebagai comparison, set as compare. Alright, so yang ini yang gambar pertama, kita zoom kat sini. Kalau dah tengok kat sini, antara f11 dengan f14, so basically dah tak banyak beza sangat. So sekarang kita set pula f16. So f16 boleh nampak dia macam soft sedikit lah, dah nampak beza dia soft sikit, tapi tak ada masalah. Basically boleh juga kita enhance dalam editing untuk memastikan dia sharp lagi. Bagi aku okey lagi. Right, f18 dah dengan yang tadi pun dah hampir sama, tapi f18 ni boleh nampak dia sedikit soft sedikit. Yang ini pula f20, right, not bad lagi, masih banyak detail lagi. Dan yang ini ialah f22. So basically gambar ni aku dah buat clarity. So kalau aku reset, right, so ini gambar asal di mana tidak ada sebarang adjustment. So basically korang dapat tengok yang f22 ni dia dah sedikit soft, tapi bila kita dah boleh edit, so basically not bad, kita boleh dapat dia punya detail enhance apa semua. Bagi aku lens ni memang sangat-sangat sharp. Quality sharpness dia dah sama macam prime lens punya sharpness. Okey, so seterusnya juga kita tengok dari segi single wide lens advantage, right? So bila kita pakai lens yang wide apa semua, memanglah dia memberi advantage, terutama macam contoh gambar ni aku shoot dekat KLCC. Bulan ni sebenarnya jauh daripada KLCC ni, tapi memandangkan aku guna lens 12mm, aku boleh masukkan bulan ni dalam satu gambar tanpa menggunakan sebarang jahitan gambar ataupun panorama. Untuk gambar kedua ni pula, korang dapat, kalau orang yang biasa shoot dekat sini, dia akan tahulah kepayahan shoot dekat sini dengan single exposure tanpa jahit dan mendapat KLCC secara penuh, dan juga line ni juga. Alright, dan satu benda yang menarik dengan lens ni ialah dia punya ni. Dia punya panggil starburst pada lens ni memang cantik gila, memang cantik. Dan satu benda lagi, gambar ni sama macam gambar tadi. Basically apa yang menarik aku nak share dengan korang ialah pokok ni dalam 2 meter je daripada aku. Dan bila menggunakan lens yang wide ni, aku boleh cover pokok ni sekali dengan view ni sekali apa semua. So itulah kelebihan menggunakan lens wide. Sometimes tu kadang-kadang tu korang malas nak bergerak ke belakang, apa yang korang buat, shoot je lah 12mm dan korang boleh masukkan sekali pokok kelapa ni dekat korang punya gambar. Alright,
So yang ini pula sama juga, di mana aku shoot menggunakan 12mm. Ini aku tulis 12-24G master dekat pasir ini, dan sharpness dia memang terbaik lah. Tengok, memang superb sharpness dia. Oh, yang putih-putih pasir semua boleh nampak satu persatunya. Memang dahsyat sharpness lens ni. Memang sharp lah, gila punya sharp. Alright, dan lens ni pula aku shoot dalam 15 saat f14. So basically masa ni dah semakin nak gelap lah. So dengan penggunaan lens wide ni, dengan blue hour, aku dapat reflection ni pun semua, slow shutter pun semua, memang terbaik lah. Alright, dan kepada yang suka shoot interior, mungkin gambar ni mungkin akan beri sedikit hints lah yang mengatakan gambar ni memang sangat-sangat bagus untuk shoot interior. So ini aku buat selfie, so sengaja aku buat selfie ni supaya nampak kasut sikit. Okay, jom kita check dari segi distortion. Aku baru sahaja shoot Masjid Seri Senayan di Seremban. Dan apa yang menarik dengan lens ni ialah distortion pada tiang ni lah. So aku sengaja letak tiang ni pada bahagian tepi sekali, dan mungkin angle aku tak berapa nak tepat sangat. So apa kata aku betulkan angle dia. Ambil kau. So basically aku dah betulkan angle dia sikit, tak ada jauh beza sangat pun. Kalau tengok di sini, okey je, sikit sahaja aku betulkan. Dan korang nampak sekali memang tiang lampu ni tegak setegak-tegaknya. Memang terbaik lah di segi distortion control untuk lens ni. Okay, so korang dah tengok secara detail lens ni. Aku review satu persatu, design dia, image quality dia, performance dia atau focus dia. So basically lens ni memang terbaik lah. Kalau dah nama lens GM ni, kalau tak terbaik jangan panggil lens GM lah kan. Harga dia pun meletup juga dia nanti. Aku pun tak sure lagi harga dia berapa. Kalau korang tanya aku lens ni bagus tak bagus, bagi aku antara 10 bintang aku bagi dia 10 bintang. Memang super, memang terbaik kualiti dia. Alright. So aku rasa aku pun dah di hujung-hujung rancangan pula. Aku pun dah di hujung aku punya review video kali ni. Dan ini adalah penginapan aku, dan sekarang aku rekod menggunakan lens tu sendiri. Aku menggunakan lens 12-24 f2.8 GM. Aku set f8 HLG3 dan backlight dekat sana, dan korang boleh nampak aku dengan cukup cantik. So inilah kelebihannya kalau kita menggunakan kamera Sony, menggunakan picture profile. Korang boleh buat video macam aku buat ni. Best kan? Best kan? Aku pun suka kalau record video menggunakan HLG ni. Favorite akulah untuk aku record video. Kebanyakan video yang aku buat, kalau aku buat outdoor, sememangnya aku akan menggunakan picture profile. Dan lens ni dia punya wide memang superb, terbaik. So aku rasa itu sajalah video aku kali ni. Korang jangan lupa subscribe aku punya channel, like tu, dan tekan butang loceng tu sekali untuk korang sentiasa follow up, update dengan apa-apa sahaja video yang aku buat di masa akan datang. So aku rasa itu sajalah. Kita jumpa lagi di masa akan datang. Terbalik-balik lidah aku. Kita jumpa lagi di video akan datang. Assalamualaikum and bye bye.